Hola. Pante rico. A bomb has been planted. Hello. Pante, tulipi. A bomb has been planted. Mission accomplished. Tek mantek betul. Tek lagi reku tu. Mati lah ni. Proceed to Alpha. Yes!
Tek dia babi betul lah. Mission accomplished. Alah, duduk dalam apa? Mantek eh, rekod lagi dia. Belah bodoh nama. Baik, team FF. Go. Tolah, 2 hit lagi. Take no prisoners.
Panas ya ini. Babi ya dah mohon ni. Dia tak siap. Patik tu.